Sewaktu saya membesar di kampung, satu cara untuk membuat anak-anak kecil balik ke kampung waktu malam bila dia masih mau main dan tidak mau balik ialah dengan menakutkan anak-anak itu dan berkata, "Hei, ada momok di sana. Oh, momok datang." Dan dengan memperkenalkan momok, dengan bercerita kepada kanak-kanak ini tentang momok, mereka menjadi takut dan mereka cepat-cepat balik ke rumah. Sedihnya, hari ini kita masih lagi memomokkan diri sendiri. Ada banyak perkara yang kita lakukan untuk menakutkan diri sendiri sehingga banyak perkara tak dapat dibuat. Hai, saya Pastor Peter Dirun dari Summer City Church. Dan ini adalah satu siri ajaran tentang takut yang telah disediakan untuk semua pendengar atas talian supaya kamu diberkati, kamu dapat belajar daripada firman Tuhan dan hidup dalam kelimpahan yang dijanjikan Yesus. Untuk mengenal pasti bagaimana kita menakutkan diri, saya akan menggunakan satu petikan daripada perjanjian lama, iaitu Bilangan 13 ayat 25 hingga 33 sebagai asas untuk pelajaran kita hari ini. Dan dari sana saya akan mencedok 5 cara kita menakutkan diri kita sendiri. Bilangan 13 ayat 25. 40 hari kemudian, kembalilah mereka yang telah mengintip negeri itu. Mereka datang mendapatkan Musa, Harun, dan seluruh kalangan umat Israel yang berkumpul di Kadesh di Gurun Paran. Mereka pun menyampaikan kabar kepada Musa dan Harun serta kepada seluruh umat itu. Lalu memperlihatkan kepada semua orang buah-buahan hasil negeri itu. Kepada Musa, mereka bercerita demikian. Kami telah sampai ke negeri tempat Tuhan utus kami. Memang negeri itu berlimpah-limpah susu dan madu. Inilah hasil buah-buahannya. Hanya bangsa yang mendiami negeri itu sangat kuat. Kota-kota mereka pun berkubu dan amat besar. Kami juga melihat keturunan orang Enak di sana. Bani Amalek tinggal di tanah Ngebeb. Bani Het, Bani Yebus dan Bani Amori tinggal di pergunungan, sedangkan Bani Kanan tinggal di pesisir dan di tepi sungai Yordan. Kaleb berusaha menenangkan hati bangsa itu di depan Musa. Katanya, kita harus maju dan menduduki negeri itu, kerana kita pasti dapat mengalahkannya. Akan tetapi, orang yang pergi bersama-sama dengannya berkata, kita tidak dapat menyerang bangsa itu kerana mereka lebih kuat daripada kita. Lalu mereka menyampaikan laporan buruk kepada orang Israel tentang negeri yang diintip mereka itu. Kata mereka, negeri yang kami jelajahi untuk diintai itu ialah negeri yang memakan penduduknya. Semua orang yang kami lihat di situ tinggi-tinggi belaka. Kami melihat pula di sana orang Nefilim, iaitu keturunan Enak yang berasal daripada orang Nefilim. Di mata kami sendiri, kami seperti belalang sahaja. Dan begitu jugalah di mata mereka. Dari bacaan ini, saya telah mengenal pasti 5 cara pengintip-pengintip ini menakutkan diri mereka dan menakutkan juga orang Israel yang mendengar kata-kata mereka. Dan mungkin kamu juga telah menggunakan teknik-teknik ini untuk menakutkan diri. Dan mungkin baik jangan buat lagi, ya. Cara yang pertama ialah cerita yang mereka ceritakan kepada Musa. Cerita yang mereka buat tentang pengalaman mereka di tanah perjanjian. Mereka telah pergi mengintip di tanah perjanjian. Mereka telah melihat sesetengah perkara. Mereka telah mengalami sesetengah perkara. Mereka semua mengalami hal yang sama. Tetapi yang 10 pengintip itu, cerita mereka sungguh negatif, sungguh menakutkan.
Padahal Caleb yang juga melihat benda yang sama, berada di tempat yang sama, mengalami peristiwa yang sama, cerita dia sangat berbeza. Caleb sangat positif. Ayuh, mari kita maju, kita boleh menakluki tempat itu. 10 yang lain, jangan. Negeri itu bagus tetapi tidak baik. Kita akan kalah. Jadi satu membuat cerita yang menakutkan diri mereka. Satu membuat cerita yang memberi dia semangat. Tapi kedua-dua mereka mengalami peristiwa yang sama. Melihat hal yang sama. Bagaimana pula dengan kamu? Ya, apabila sesuatu terjadi, apabila sesuatu dialami, apabila sesuatu dilihat, apakah cerita yang kamu buat? Ya, contohnya, mungkin kamu terlibat dalam satu kemalangan. Orang yang menakutkan diri dia akan berkata, alamak, rosaklah kereta saya, habislah kereta saya, macam mana saya boleh bayar untuk repair kereta ini, saya akan jadi miskin. Dan lebih dia bercerita seperti itu kan, lebih dia menjadi takut. Berbanding dengan orang berkata, haleluya, puji Tuhan, saya selamat. Walaupun kereta saya rosak, kereta saya pun boleh diperbaiki. Saya yakin Tuhan boleh membekalkan kewangan yang diperlukan. Satu, menciptakan cerita tentang pengalaman hidup dia yang menakutkan dia. Satu, menciptakan cerita berdasarkan pengalaman hidup dia yang memberi dia harapan dan memberi dia semangat. Apakah jenis cerita-cerita yang kamu selalu buat tentang diri kamu, pengalaman-pengalaman kamu, hidup kamu? Adakah kamu menakutkan diri sendiri? Cara kedua mereka menakutkan diri ialah mereka menggunakan apa yang dikenali sebagai teknik ya tetapi. Pengintip-pengintip ini berkata, ya, negeri yang kami pergi intip itu memang bagus, penuh dengan susu, buah-buahannya besar-besar. Tetapi ada ini, tetapi ada itu. Ya, semua yang baik, semua yang positif yang mereka boleh katakan, mereka sambung dengan perkataan tetapi dan menyenaraikan sebab-sebab untuk menjadi khawatir, sebab-sebab untuk menjadi takut, sebab-sebab untuk menjadi susah hati. Adakah kamu juga menggunakan teknik ini? Apa saja yang berlaku dalam hidup kamu yang baik, apa saja yang baik yang diberitahu kepada kamu, kamu akan setuju dan kata, ya, saya telah diberkati, ya, ini baik. Kemudian sambung dengan tetapi, dan mulalah memberi hujah-hujah, alasan-alasan untuk membuat kamu hilang semangat, membuat kamu berasa takut. Ya, janganlah gunakan teknik ya tetapi. Cara ketiga untuk menakutkan diri ialah untuk beri fokus kepada benda yang salah. Dalam slide yang kamu sedang lihat sekarang, ada satu keping kertas putih. Apa yang kamu lihat pada kertas putih itu? Apa yang dapat dilihat? Saya pasti kamu semua dapat lihat titik hitam itu. Tapi tahukah kamu titik hitam itu hanya satu titik yang kecil saja? Dapat lihat semua yang putih atau tidak? Kalau fokus diberikan kepada titik hitam itu, semua yang putih itu hilang. Yang nampak dan yang real, yang ketara dalam hidup kamu hanya titik hitam itu. Dan ramai orang menakutkan diri dia dengan cara ini. Banyak yang baik, banyak yang positif, banyak berkat, tetapi dia fokus kepada satu titik hitam dalam hidup dia, satu kekurangan, satu masalah, dan seluruh fokusnya, seluruh pandangannya, seluruh fikiran dia pada perkara itu saja, dan dia menjadi takut, runsing, khawatir, susah hati. Di manakah fokus kamu? Kepada yang baik dan positif,
atau kepada 1, 2 atau 3 masalah dalam hidup kamu. Cara yang keempat ialah untuk membuat ramalan. Membuat ramalan ialah berkata apa yang kamu yakin, apa yang kamu fikir akan berlaku. Tetapi cara menakutkan diri ialah membuat ramalan berdasarkan andaian. Apa yang saya maksudkan? Pengintip-pengintip ini berkata, kita tidak dapat menyerang penduduk-penduduk di tanah perjanjian kerana mereka lebih kuat daripada kita. Halo? Lebih kuat daripada kita itu satu andaian. Bagaimana mereka tahu lebih kuat? Kerana badan mereka lebih tinggi, itu saja. Dan itu memastikan, itu membuat garanti orang itu lebih kuat. Itu andaian. Dan ramai daripada kita juga membuat banyak ramalan tentang masa depan hidup kita yang negatif, yang menakutkan kita, tapi berdasarkan andaian saja. Tidak ada bukti kukuh. Tak pernah buat kaji selidik. Tak pernah uji tengok betul ke tidak. Hanya berdasarkan andaian. Anggapan yang tidak berasas. Anggapan yang tak ada sokongan. Dan kita membuat andaian-andaian yang sangat menakutkan dan buruk tentang masa depan. Adakah kamu juga menjadi peramal yang menakutkan diri sendiri? Dan cara yang kelima mereka menakutkan diri mereka ialah dengan menyampaikan laporan buruk kepada orang lain. Ya, setiap kali mereka jumpa dengan orang atau orang bertanya dengan mereka, laporan yang mereka buat, cerita yang mereka sampaikan, semuanya yang buruk-buruk, yang negatif, yang jahat. Lagi diceritakan, lagi dikabarkan, lagi dia menjadi takut dan runsing dan juga menakutkan orang lain. Ya, mereka ini yang balik daripada mengintip. Mereka menyampaikan laporan. Laporan yang sepatutnya ialah puji Tuhan. Tanah perjanjian seperti ini janjikan Tuhan. Subur, penuh dengan susu dan madu, buah-buahannya semua besar-besar. Ini tanah yang sesuai. Ayuh marilah kita pergi. Itu laporan yang baik. Tapi laporan buruk yang mereka sampaikan ialah negeri ini memakan penduduknya. Ya Tuhan, adakah benar negeri itu memakan penduduknya? Semua orang tinggi, semua orang, setiap manusia di tanah itu lebih tinggi. Jadi, apa yang mereka buat ialah mereka menambah tokok kepada cerita mereka. Mereka memburukkan situasi. Mereka buat andaian-andaian. Jadi, akhirnya apa yang terhasil ialah satu laporan yang dikatakan Alkitab laporan buruk. Bad report. Yang kalau biasa kamu buat teknik ini atau cara ini, setiap kali laporan itu diulang, dia menjadi lebih buruk. Macam orang yang mula-mula dia bercerita tentang cicak, lepas tu cicak itu jadi biawak, lepas tu biawak itu jadi buaya, dan lepas tu buaya itu jadi naga. Semakin diburukkan cerita yang diberitahu pada orang lain tentang diri mereka, situasi mereka, keadaan mereka, lagi teruk keadaan menjadi. Padahal semuanya itu tak semestinya benar. Jadi ini ialah 5 cara pengintip-pengintip telah menakutkan diri mereka, dan mungkin kamu pernah pakai 1, 2 atau semua cara ini untuk menakutkan diri kamu. Ya, sebelum mengambil peperiksaan, kamu gunakan satu daripada cara ini untuk menakutkan kamu. Bila kamu keluar untuk bekerja pada masa pandemik COVID ini, kamu menggunakan satu daripada teknik ini untuk menakutkan kamu. Sebelum kamu pergi jumpa ibu bapa girlfriend kamu, mungkin kamu pakai satu daripada teknik ini untuk menakutkan kamu. Dalam pelbagai situasi, kita boleh dan mungkin telah menggunakan satu daripada 5 cara ini untuk menakutkan diri kita. Ini tidak baik, ini tidak sihat, ini tidak berguna. Jadi sebagai pengakhiran kepada ajaran hari ini, saya dengan cepat mau cadangkan apa yang harus kamu buat. Yang pertama, ubahlah
cerita kamu. Cerita yang kamu akhirnya gubal untuk menceritakan apa yang telah berlaku pada kamu, apa yang telah kamu alami, apa yang kamu telah lihat. Jadikannya cerita yang positif. Jadikannya cerita yang tidak mengagungkan yang buruk. Walaupun buruk disebut, tapi jangan agungkan yang buruk. Ya, ceritakan seperti mana keadaannya yang sebenar, tapi ambil perspektif positif. Kedua, tolong jangan pakai teknik ya tetapi. Mulai sekarang kalau mau kata ya tetapi, cepat-cepat tangkap diri, tahan diri dan ganti dengan ya dan. Ya, Caleb berkata, ya, negeri itu subur, negeri itu penuh dengan susu dan madu dan Allah menyertai kita. Marilah kita pergi menakluki negeri itu. Ya, gunakan teknik ya dan. Dan selepas menggunakan perkataan dan, sebut perkara yang positif, sebut perkara-perkara sebab-sebab yang membolehkan, yang memberi semangat kepada kamu. Cara yang ketiga ialah jaga fokus kamu, ya. Fokus kepada yang baik, fokus kepada berkat yang ada, fokus kepada apa yang boleh dilakukan, fokus kepada jahat yang tak terjadi daripada fokus kepada satu yang terjadi, ya. Ubah fokus kamu. Keempat, jangan jadilah peramal yang berdasarkan andaian. Tapi kalau mau buat ramalan, mau fikir apa yang mungkin terjadi, gunakan fakta-fakta yang terbukti. Ambil apa yang benar dan buat ramalan yang lebih tepat dan betul. Dan terakhir sekali, berhentilah membuat laporan buruk. Jangan ditambah-tambah, diburuk-burukkan cerita yang kamu ceritakan kepada orang lain tentang diri kamu sehingga kamu menjadi semakin takut. Tetapi belajar untuk memberi laporan-laporan yang baik. Laporan yang penuh dengan harapan dan keyakinan dalam Tuhan. Jadi terima kasih kerana mendengar ajaran ini. Marilah kita berhenti memomokkan diri, tetapi sebaliknya menggunakan teknik yang betul untuk memberi semangat dan memberanikan diri. Tuhan berkati.